1,021 individu dikurnia darjah kebesaran, pingat dan bintang persekutuan 2022 sempena ulang tahun Hari Keputeraan Rasmi Yang di-Pertuan Agong Al-Sultan Abdullah Riayatuddin Al-Mustafa Billah Shah. Istiadat mengadap dan pengurniaan darjah kebesaran, bintang dan pingat berlangsung di Istana Negara. Bekas Panglima Angkatan Tentera Jeneral Tan Sri Besara Muhammad Hashim Muhammad Ali mendalui senarai penerima dengan dikurniakan darjah kebesaran Seri Setia Mahkota SSM yang membawa gelaran Tun. 18 individu menerima darjah kebesaran Panglima Setia Mahkota PSM yang membawa gelaran Tan Sri. 3 pegawai kanan Perkhidmatan Awam yang menerima PSM ialah Pengerusi Suruhanjaya Perkhidmatan Pendidikan Datuk Seri Dr. Mazlan Yusof, Pengerusi Suruhanjaya Pilihan Raya SPR Datuk Abdul Ghani Saleh dan Setiausaha Kerajaan Negeri Johor Datuk Dr. Azmi Rohani. Sementara itu, Pengerusi Jemaah Tertinggi Badan Kebajikan Keluarga Angkatan Tentera Bakat Datuk Tengku Muhaini Sultan Haji Ahmad Shah Al-Musta'in Billah merupakan antara 23 penerima darjah kebesaran Panglima Jasa Negara PJN yang membawa gelaran Datuk.